Quitaron. Oh, ya lo está en balle. Ah!
awas gue. Padahal lehig do. Padahal kita tahu. Lapau. Ayo, pak pun kena do. Tengok dia. Tapa the bird. Albert. Mana dia itu sah? Kuan dua. Itu sah. Lipok. Highway. Sigilan dakop dito. Kugon daw. Ah, dito skuan ba? Sa Alegria. Tangi. Naman. Naman yapon dito.